بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين muka surah 2:11 kita masuknya separuh masa pertama asyautul awal ni cara ke bola sepak ni jumpa cara ke bola sepak Jadi tajuk akhirnya ialah asyautul awal separuh masa pertama. Sikit sebanyak gambar-gambar tu boleh membantu. Kita tengok gambar tu di stadion tu. Dia tengok bola sepak. Jadi dalam dialog kemarin Sami Murad diajak Nabilah untuk pergi tengok bola, dia sebut Nabilah kali pertama dia tengok gitu tak? Lepas tu gambar tu kita sebagaimana kita tahu iaitu kurah, kurah tu ialah bola, kurah bola safarah, cuba tengok tu kan, tengok gambar tu, gambar wisil dia panggil safarah wisil, tengok tu dia. Tengok gambar tu. Biar kita kenal kalimah safarah kurah. Dan gambar tu ia, gambar tu telah menjaringkan gol. Jadi dia sebut gol. Jadi kita tahu orang Arab ni tak ada huruf G. Dia guna jim tapi dia sebut gol. Jangan pula sebut jul. Gol. Dia sebut gitu. Gol. Ada satu secara langsung tu kok Perancis yo, enggak boleh tunjuk sekali saya tengok dia sebut gol ke lagu tu. Tidak kata gol lah dia. Gol. Oh dia boleh dur Elwan. Perancis kalau dia ni pop di British tu. Gol. Tengok jadi maknanya kita tengok sini mana-mana bangsa pun bahasa sebut yang sama, apa ni, benda yang sama, cuma sebut saja lain. Gul, gul. Orang Melayu pun kata gul, orang putih pun kata gul, orang Arab pun kata gul. Baik. Kita tengok sekarang ni antara Nabilah dengan Sami. Dialog dia ni bersambung pada muka surat 212 lah. Cuba kita, saya baca sini ikut, lepas tu tengok terjemah lah. Katanya Nabilah, yujad jumhur kabir jiddan. Yujad, kita dah belajar dah kemarin, yujad. Penggap apa tu lagu tu, tu yujad tu? Mudhari' majhul. Wajada yajidu yujadu. Yujad, bila fa'il majhul, dia tidak ada fa'il. Maka bila tak ada fa'il, maf'ulun bih itu bertukar menjadi naib fa'il. Jadi naib fa'ilnya mana situ? Jumhur. Jumhur ni macam dia kerau lah, kerau. Sebab tu kita panggil jumhur ulama. Macam himpunnya kerau. Jumhur ulama, kerau. Kita kata majoriti ulama, pendapat jumhur ulama. Nah, jadi dia guna juga jumhur sini. Cikgu Pah ni, Cik Speng baru masuk ni, ahli kita ni. Orang Teragong Nasional ni, boh Teragong Nasional. Tapi peci yang belakang dah lah. Saya masa dia buat Teragong Nasional di Tanah Merah dia biasa dengan dia ni. Budak musyarak sama dengan dia ni. Dia ada pengalaman ngaji secara kita turus kita. Kita tu selo pondok ni. Mata jerumih ni. Cuma dia nak tengok dalam bahasa moden ni pula. Jumhur ni kalau kita nak berbagi, kena bagi dua lah. Jumhurun kabirun jiddan. Kabir itu dia jadi sifat kepada jumhur. Kerauk yang besar. Kita terjemah kerauk juga lah.
dalam bahasa Melayunya. Yujak ni makna terdapat. Terdapat ataupun ada. Jadi Nabi lah kata, oh, ada kerauk yang besar sungguh. Jiddan tu very lah. Faham tak? Kita tengok itulah cara susunnya perkataan dalam bahasa Arab. Yujad jumhur kabir jiddan. Kalau baca dalam penuh bagi, yujadu jumhurun kabirun jiddan. Bolehlah? Yujadu jumhurun kabirun jiddan. Baik. Katanya Sami, naam, jaga nanti baca dah. Naam hadhihi mubarat muhimmah. Ha, mubarak ni bila kita nak sambung gini dalam percakapan ni, kita tidak bertinggal mubarak. Mubarat muhimmah. Naam betul. Hadhihi mubaratun muhimmatun. Kali berbari tu. Bagi dua ke bagi satu? Tanwin sebab dia nakirah, dia bukan ma'rifah, dia tak ada alif lam. Jumhuru tak boleh baca lah sebab tak ada alif lam, sebab dia nakirah. Baris satu akan hilang apabila ada alif lam. Ya ada? Baris satu pun. Baris dua akan hilang bila ada alif lam. Itu untuk semua kalimah isim. Kalau fi'il tak ada baris dua. Kepengecualian apabila isim itu asal lagi tidak menerima tanwin. Dia panggil ismul ladhi la yansarif mamnu' minasarfi. Misalnya perkataan masajidu, jamak bagi masjid. Masajid. Masa, kalau masjidun itu isim biasa, ada bagi dua. Tapi jamak dia masajidu. Dia tak ada bagi dua asal lagi walaupun tak ada alif lam. Ada pun masjidun tu bila ada alif lam baru jadi al-masjidu. Ni dia awal-awal lagi masajidu, dia tidak ada bagi dua awal-awal lagi. Jadi mana-mana isim yang bukan masuk dalam kategori ismul ladhi la yansarif ataupun mamnu' minasarfi, wajib kena ada bagi dua. Walaupun dia tengah ke apa? Yujadu jumhurun kabirun. Bapa awak tengah ni tak faham saya tu. Asalkah isim bukan tengah apa? Asalkah dia isim yang tidak termasuk dalam kategori mamnu' minasarfi. Faham tak dek? Jadi supaya juga ia bawa tu adhi mubaratun muhimmatun. Waktu bila ismu isyarah dia jadi mubtada khabar macam biasalah tu. Baik, Nabi lah kata laqad azhara al-la'ibun. Baik, laqad ni perkata huruf laqad ni dia panggil litaukid, untuk stres, untuk nak menguatkan lagi. Dan kadang-kadang tidak semua bila terjemuh dalam bahasa Melayu kita perlu terjemuh, sebab nanti bunyi sumbang ayat dia. Kalau ayat Quran macam kita nak stres, maka sesungguhnya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sesungguhnya manusia dijadikan dalam sebaik-baik kejadian. Sedak duduk situ, tapi sini bila dia sebut laqad zahara al-la'ibun, sesungguhnya pemain-pemain telah keluarnya pemain-pemain. Jadi tak sedak lah bunyi kalau terjemah Melayu dalam percakapan biasa. Tapi dalam bahasa Arab, walaupun percakapan biasa, dia suka guna laqad.
Dan kalau kita terjemuh dalam bahasa Melayu, tidak semua ayat perlu ada pada itu. Sebab tu situ saya terjemuh, telah keluar pemain-main. Kalau nak tu sebuti-sebuti, sesungguhnya telah keluar pemain-pemain. Lagu mana kalau terjemuh gitu tidak bunyi pelik eh dok? Oh, macam oh, sesungguhnya tu supaya kita nak duduk di mahkamah tu bolehlah. Sesungguhnya awak bersalah. Ha, barulah kita nak stres. Jadi tak perlu stres benda gini dah. Apa ni? Okey. Baik, zahara tu fi'il apa? Madhi. Mudhari' dia? Yazharu. Zahir, munzahikan, keluar. Ha, jadi dia sini dia sebut keluar. Dia tidak sebut laqad kharajal la'ibun. Maknanya dia boleh, dia ada sening dia situ. Keluar ni biasa dia nak sebut di mana satu benda yang nampak keluar yang ditunggu-tunggu. Telah zahirlah pemain-pemain yang ditunggu-tunggu tu telah keluar. Ha, jadi dia adalah sening. Walaupun zahara ni dia banyak kepada daripada tak ada tiba-tiba zahir. Ha, dia nak ayat gitu. Kalau keluar tu bagi ada dah tu bi. Apa ada beza tu? Kharaja. Apa dia tak kata kharajal la'ibun? Tapi dia guna zahara la'ibun. Kenapa tak sening-sening bahasa tu? Sebab tu kita perlu tengok dialog orang Arab. Kita tahu penggunaan dia. Oh, dia guna zahara sini. Supaya kerana zahara al-fasadu fil barri wal bahari. Telah zahilah kerosakan di daratan dan di lautan. Ada. Jadi, nampak di sini. Eh? Jadi dia nak ayat keluar zahara ni. Mana telah zahilah. Apa boleh nampak ni? Dia seolah-olah satu benda yang dinanti-nanti, ia besar. Daripada tak ada, tiba-tiba timbul. Telah timbulnya pemain-pemain. Dia nak telah timbul. Kok terkelan ni timbul. Mana dia, orang duduk excited, duduk tunggu. Mana pun. Zahir dah pemain-pemain. Menzahirkan diri. Baik, al-la'ibun itu, kalau jenis perkataan dari segi sarafnya, dia gapa dia? Bukan nahmu lagi saraf. Boleh beza tak saraf dengan nahmu? Bila saya tanya saraf. Al-la'ibu itu dari segi saraf. Bentuk perkataan. Jamak muzakkar salim. Okey. Jamak muzakkar salim. Baik. Dari segi nahmu dia jadi gapa? Eh? Fa'il. Fa'il dengan fa'il. Baik. Setiap fa'il mesti bagi depan. Dia panggil marfu'. Alamat marfu' dia huruf waw. Sebab dia jamak muzakkar salim. Kalau nampak, kalau bagi depan, tanwin bagi depan tu, dhammah tu hanya untuk isim mufrad, jamak taksir dan jamak mu'anas salim. Ingat tiga saja. Bagi depan. Ia bunyi bagi depan ni. Isi mufrad, jamuk muzakkar, mujamuk mu'anas salim dan jamuk taksir. Ya, itu saja dhammah. Biar kita beza. Bagi depan, tapi bagi depan dengan waw. Hak bagi depan semuanya dhammah. Sebab tu istilah umum bagi depan ni rafa, raf'un. Isi mufrad, jamuk taksir dan jamuk mu'anas salim. Dari mutajud nata fa'ammad dhammatu fatakunu alamatun lirraf'i fi arba'ati mawadi'a. Jis bengkeng ngaji mata jerumiah tak apa tu. Fi lismil mufadi wa jami'i taksiri wa jami'il mu'annati salim. Tapi dia buat pak dalam mata jerumiah tu disebut pak sebab apa? Dia capur dengan fi'il. Wa fil fi'il mudari alladhi lam yattasil akhirhi syai'un. Saya dulu apa mata jerumiah ni ngaji pula. Tapi boleh ingat. Fa'ammad dhammatu fatakunu alamatun lirrabi. Adapun dhammah itu menjadi tanda bagi rabb. Fi arba'ati mawadi'a. Empat-empat. Ismil mufradi, isim mufrad. Wa jama'i taksiri, jama' taksir. Wa jama'i ilmu annati salih, jama' mu'anas salih. Lepas tu,
وفي الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخر شيء dan fi'i mudhari' yang tidak ada sambung di belakangnya yadribu tadribu taksi yadribuna kemah dari mata jurumiyah cuma kita hapa tu kalau tak faham hapa bodoh no apply tak boleh bila jadi kita faham tu jam fi'il ngafa'il kan jadi jumlah sini jumlah ayat ni zaharalla ibuni adalah saya ambil sini lah kata ni kita bikin sikit lah nak mendalami sikit lah kita pergi ke whiteboard kita saya tak si tulis situ dah untuk menapa'at orang-orang yang tak hadir bila dia tengok video ni kan nak kita post situ cuba tengok kita impun sini biarlah selu sikit pun nak selu ni nak ambil ni nak besar kepada saiz 40 nak boleh fa'in fa'in ni jauh sikit tengok apa pula dah ok jadi ini jumlah dipanggil jumlah fa'liyah sebab dimulakan dengan fa'in bila jumlah fa'liyah fa'il dengan fa'il hanya diserasikan dari segi mu'annah dengan mudhakkar tidak diserasikan dari segi bilangan bilangan hanya satu saja huwa dengan na'mah maknanya huwa fa'il untuk huwa dikongsi oleh huma dan hum untuk hiya dikongsi oleh huma dan hunna hari ya waktu lah kalau seorang pemain zaharul la'ibu seorang kalau dua orang zaharul la'ibani pun zahara juga kalau untuk jamak zaharul la'ibuna masih menggunakan zahara kalau mu'annas zaharat la'ibatu untuk mu'annas kalau dua orang mu'annas zaharul la'ibatani kalau ramah hunna zaharul la'ibat apa? Cuba kalau kita tukar kepada ni jumlah fi'liyah kan? Cuba kita pergi kepada jumlah ismiyah, kita tukar isim dulu. Ha, macam ni kita ambil hok ni duduk belakang. Okey. Kita pusing dia. Ah ni kena tukar sini ni kalau tidak dia tak jadi. Ha, kena tukar ke Arabik dulu. Ha dia. Al-la'ibun artikel ni baru dia perlu ni ini baru zaharu peri dia mula sebahagian ni dia tidak pae-pae kenapa tak ini jumlah fa'liyah pemain-pemain itu telah keluar macam datang ni telah keluarnya pemain-pemain itu kalau sekiranya untuk dua tengok ni ya kita ambil sini kita kata kita ambil ni kalau kita buat ni ha Allah kita bagi sini dah buat apa tak sama lagi dia saya tidak buat back okey ha ni dua orang pemain itu nak ke apa sini Zahara mana kalau seorang kalau ni huma kalau lah dia tu huwa kalau kita kata ha ni kan ni kalau semula kalau kita ada Allah ibu seorang nak kita kata tak Allah ibu gini ha seorang tak Allah ibu tak ada usaha tu lah ni biasa lah super ni ha Zahara ha boleh tak beza tu Al-la'ibu Zaharu ni bagi depan ni Al-la'ibani Zahara Al-la'ibu Zahara juga ni Zahara maknanya katakanlah kita tukar kepada mu'annas pula ha ni kita ambil tukar ni tukar kepada mu'annas ok kita tukar kepada mu'annas
Allah ibatu. Apa dah? Zaharat. Ada beza situ. Apa dah? Jadi kalau tertik ni, ni jumlah kita buat sini, ni jumlah fi'liyah. Cuba kalau kita ambil jumlah fi'liyah sini, kita buat naik duduk atas ni, sini jumlah fi'liyah sini. Ha, tukar kita bubuh zaharat depan kan. Ha, duduk sini. Ha. Super tak? Jadi sini dia akan berubah. Allah ibatu zaharat. Kali kita apa ni, ambil sini. Apa pula tak? Kita copy ni dah. Kita bubuh, kita katakanlah dua orang pemain perempuan. Allah ke apa sini? Ha? Allah ibatani. Okey. Allah ibatani. Okey, ya. Ha. Allah ibatan za. Ha. Zaharata. Naik. Baik. Kali kita ambil sini pula. Sala di sini. Allah. Ayah cuba buat jamu muannas ni gambar dia sini. Batu. Ada. Ni zahar ke apa ni? Ha. Zaharna. Ada. Tak masih pi dia. Ni peso, peso nak hang gani mo ya, dia tanya. Soal dia GT ke apa mo? Terus begitu. Nampak tak? Ini jumlah ismiyah. Isim dulu. Adapun jumlah fi'liyah, cuba tengok sini. Dia tidak akan zaharul laibun. Kalau kita mari sini pun dia, kita ambil al-laibani macam sini. Ha ni. Al-laibani. Eh? Kita buat sini. Al-laibani. Kita nak ambil sini. Dia masih menggunakan zahara juga. Apa dah? Dia tidak ubah belakang dia. Kali kita ambil al-laibuna, mana al-laibuna? Ha ni. Ambil al-laibuna, maka kali kita buat sini al-laibuna, dia masih menggunakan zahara juga. Apa dah beza? Zahara al-laibuna, Tukar ni. Baik. Ha. Al-la'ibu zahara. Al-la'ibani. Salah lah ni. Ha. Al-la'iba. Ha. Al-la'ibani. Al-la'ibuna semuanya zahara. Tapi bila dia jumlah fi'liyah, al-laibun jadi zaharu. Al-laiban ni zahara. Nampak tak? Ye? Sebab tu kita kena kenal jumlah ismiyah atau fi'liyah. Nampak ni? Ni perziah nampak ni? Ha, jangan tengok ni. Jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah. Okay, jadi dalam ayat tadi, ialah jumlah fi'liyah. Baik. Kemudian pergi kepada ni, Sami ni dia kata saya berda'ul la'ib ba'ada daqa'iq. Ha ni. Sa ni satu kalimah yang hanya masuk pada fi'il mudhari', membawa makna akan. Ya berda'u fi'il mudhari', kalau mati dia bada'a. Bada'a yabda'u. Akan bermula. Bada'a al-la'ib. Al-la'ib ni, gapa dia ni? Ini ialah masdar.
Kemarin ada saya sebut dah masdar bagi laiba, laibun. Al-laibun. Sebab tu kalau kita nak berbaris sini, sayabda'ul laibu. Kalau nak berbaris, berbaris depan. Sayabda'ul laibu. Laibu tu permainan. Akan bermulanya permainan. Dia jadi fa'il kepada yabda'u. Al-laibu. Ba'da daqa'iq. Dia ba'da ni, dah ni bagi dah atas umur ni kan. Sebab ni dia panggil zaraf. Zaraf makan wa zaman kena bagi data. Tahta khalfa amama. Nampak? Dia dengan data. Nampak ni? Daqiqah ni ialah minit. Daqa'iq ni jamuk taksi. Daqa'iq. Ba'da daqa'iq. Kalau nak bubuh bagi, ba'da daqa'iqa. Bapa bagi data. Inilah namanya ismul ladhi la yansarif. Daqa'iq ni termasuk ni contoh. Isim yang tidak menerima tarwih. Dia tak ada daqa'iqun. Dia start-start daqa'iqu. Bila dia ismul ladhi la yansarif, bukan saja dia tidak boleh menerima tarwih, dia tak boleh juga bagi bawah. Ketika ia sepatut dia bagi bawah, dia jadi atas. Sepatutnya ba'da, katakan kita tukar daqa'iq ni kepada kata mufrad dia daqiqah. Ba'da daqa', ba'da daqiqatin. Tapi bila bubuh daqa'iq, ba'da daqa'iqa. Sebab dia tak boleh bagi bawah. Dia tak si bagi bawah. Kita kena ingat. Ismul lazi yang sari ni dua benda dia tak si. Tanwin pun dia tak si bagi bawah pun tak si. Dan awak sepatutnya bagi bawah. Tak apa. Saya tak si bagi bawah. Ambil atas juga. Dia hanya atas dengan depan yang dia ada. Dia tak ada bagi bawah. Dia ada. Dia ada. Hapalah. Sebabnya payuh. Kalau dalam mutamimah tu dia ada 8 pattern. Dia disimpul dalam satu syair. Saya hafal dulu. Ijma' wazin adilan anis bima ribatin raqiq wazik ujmatan fal waspokok kamula. Hafalah kalau ayat tu pening sikit pula nak. Kena ngaji mutamimah tu. Saya lalu dah pening kat dah kan. Nak kena udul. Macam nama-nama orang masuk dalam udul. Umar, Abu Hurairah. Nampak tak? Boleh? Hal ini masuk dari ijma. Ijma. Jadi mana dia masuk dari kata jamak. Baik. Tapi hafalah masajidah daqa'iqah. Itu dia ada ismul lazilah yang syarif. Sebab tu dia bubur belakang sini. Sebab dia suruh kita mati daqa'iq. Tak boleh tahu qa'qa'qi ke. Ya, dia takut kita keliru dengan benda gini. Baik, faham tak? Okey, Nabilah pula. Hal tatawaqqa an yafuz fariq Misr? Adakah awak jangka? Ini perkataan baru. Tatawaqqa. Tahu huruf berapa huruf ni? Lima. Lima, mati dia gapa ni? Tawakka'a ya tawakka'u. Lima. Tawakka'a. Kau dua ni. Tawakka'a. Tawakka'a. Jadi tawakka'a ya tawakka'u. Makna dia jangka. Macam kita kata, kali kita kata awak fikir gitu lah. Awak fikir dia punya. Awak rasa. Rasa jangka. Ni kalau dah ada bahasa Melayu banyak, awak kira, kira diguna perkataan lain. Awak fikir. Inggeris pun gitu, do you think? Ha, gitu lah. Think situ bukan fikir. You think? Boleh menang ke? Jadi, tawakak, anak atawakak. Anak atawakak. Saya rasa. Anak atawakak huwa yafus. Saya jangka dia benar. Ana atawaqqa huwa yafus, kita kata. Okey, baiklah. Okey. Baik.
Ani Yafus. Yafus ni pe apa ni? Pe mudhari. Ah, baik. Kita ambil sekarang ni dah. Fali Misr. Cuba. Ah, ini kita bincang sekian ni dah. Biarlah. Ah, nak ambil. Kita bincang sekian ni di sini pula. Okey, tatawaqqa. Ni fi'il mudhari' untuk anta. Anta. Baik, bila fi'il dia nak ke fa'il ada dah dah ni. Dia nak ke maf'ul lebih ni. Mana maf'ul lebih dia? Hal ni ni, ni apa panggil takwil masdar. Ayat dah kemarin kan? Takwil masdar. Tatawaqqa an yafus. Ni. Kalau dia buat an ni tak boleh lah sebabnya yafus tidak boleh menjadi maf'ul bih sebab dia fa'il. Tu kena buat an. Jadi jumlah an yafus ni dia jadi ta'wil masdar. Pas tadi. Kalau buat baris tatawaqqa'u. Ha, kita buat sini lah. Tatawaqqa'u an yafus. Ha, ni nak buat gambar baris apa ni? Yafuza. Pasal ada an. Asalnya yafuzu. Keadaan yafuza. Farik ni bagi kabar pula kau ni. Eh? Eh? Dia bagi, bagi apa ni? Apa bagi atasnya? Bagi depan, dia lah amtu yang ampunya yafus. Siapa ia benar? Dia ia benar. Farik ia benar. Maka dia fa'in. Kena-kena fa'in wafu. Dia bukan mafu. Oh. Siapa benda? Ye. Bukan maf'ul ni dia fa'il. Farik. Kau bagi? Bagi depan. Farikun. Tapi tak boleh kata farikun sebab dia nak jadi mudah pula ni. Biasanya gini. Biasanya dia farikun. Tapi sebab dia akan jadi mudah. Ni mudah pun ilah di sini ni. Pasukan Mesir. Bila dia sudah nak jadi mudah, dia setiap mudah dia kena buat. Bagi dua dia kena jadi sah. Nampak tak? Fariqu Misr. Misrin pun apa? Misrin. Baik. Misrin pun juga tak boleh. Dia kena kata Misra. Sebab Mesir juga termasuk dalam Ismul Ladil yang syarif. Macam Mekah. Makkata ila bakkatal mukarramah. Betul tak? Nida'ul Islam. Dalam tiada radio mula. Kita mula-mula ngaji. Nahu kata apa ni kata bagi data. Nida'ul Islam min makkatal mukarramah. Ay, bapa. Oh, min batuknya mekati rupanya ismul lazilah yang sorry super dekat dengan Mesir Misra alaysa li mulku Misra ada ke perang kata tu sepatut Misri itu duduk dalam mudhafun ilaih tidakkah aku ini raja Mesir dia kata alaysa li mulku Misra ah tengok Misra patutnya mulku Misri wa hadhihi al anharu tajri min tahti dan anak-anak sungai ini mengalir di bawah kekuasaan kufu bisa faham anak sungai itu dia yang arah nak mudik boleh apa dah pening ayat ni tatawakka'u an yabuza fariqu misra kalau nak buh bagi betul kenapa kau lagi tak boleh timur lagi tak boleh timur mana tak boleh timur apa kadang-kadang fa'in dia tidak dekat, dia duduk jauh. Walaupun belakang jauh duduk. Cuma kita bukan tengok dekat jauh. Kita kena faham apa benda. Siapa yang, setiap fa'in kita kena ingat. Kita kena cari fa'in dia. Siapa dia fa'in? Fa'in ni tuan punya. Kalau menang, dia yang menang. Kalau makan, dia yang makan. Ada pun maf'ul lebih ni, dia jadi objek jatuh. Daripada perbuatan itu. Saya pukul kucing. Kucing itu ialah akibat daripada perbuatan. Siapa yang mengakibatkan? Itulah fa'il. Saya mengakibatkan. Kan? Eh? Jangan tengok susun ni. Kena tengok benda. Kita faham benda. Sebab tu betul dah kita nampak dari sini. Kalau ayat yang kita tak faham, kita tak boleh berbaris.
inilah satu keunikan bahasa Arab. Kita tak boleh not simply read sebagaimana Inggeris. Kalau tidak, kita faham dulu. Betul tak? Kita nak berbagi ke mana? Kalau tidak faham, ada bahasa Inggeris kita reti sebut correct pronunciation ke? Betul boleh sebut. Kadang-kadang tak faham. Cikgu suruh baca, saya ingat dulu ke? Gapada comprehensive lah. Comprehension. Kita masuk. Okay. Disuruh kita baca. Kita boleh. Kadang-kadang tak faham-faham pun. Cuma kita belah. Good dia kata pasal. Betul pronoun dia betul. Tapi bila dia tanya, tak faham kita. Sebab apa? Sebab bahasa lain tu dia pergi kepada suku kata. Boleh sebut lah. Biasa. Dia ni betul lah. Yafusu. Bila-bila kita kena Yafus. Nak kata Yafuza ko, Yafuzu ko, Yafus. Bagi mati ko. Ha ni. Dia boleh tiga sini. Yafuza. Yafuz. Yafuz ni kena buat. Wah. Yafuz ataupun Yafuzu. Nak zu ke za tak tahu bagaimana. Kita faham baru kita boleh kata. Oh, kerana ada bawaan. Ni macam ni. Kita nak kata Fariku ko. Fariki ko. Faruqo. Nak kata bagaimana. Kita boleh sebut bagi depan. Oleh kerana kita faham. Dia ni adalah fa'il. Kalimah fariq huwa fa'ilun wa alamatu kullu fa'ilun kullu fa'ilin marfu'un. Setiap fa'il adalah dibaca dengan rafa' wa alamatu rafi'i dan tanda rafa'nya dhammatun zahiratun fi akhirihi ialah dhammah yang zahir di akhirnya li'annahu ismul mufradi kerana dia adalah isim mufrad. Itu orang nak i'rabnya. Jawab dalam presa mustawan ni bahan jawab kita sesu i'rab. Masa saya sebut contoh Farik i'rab hadhil kalimah i'rab. Kita pun sebut kan marfu'un marfu'un li'annahu fa'ilun liyafus kerana dia adalah fa'il kepada yafus. Wa alamatu rafi'ihi dan tanda rafa'nya ad-dhammatu dhammatun zahiratun fi akhir. Kena sebut dhammatun zahiratun sebab dia zahir. Kita takut ada hak muqaddar macam Musa. Perkataan Musa ialah dhammah. Tapi dhammatun muqaddaratun ditakdirkan. Lepas tu dia tanya pula apa kita baca dengan dhammah li'annahu ismul mufradi. Kerana dia adalah isim mufrad. Kalau jamak jamak muzakkar salih kena ngenung warna warna apa dah apa dah hak tu duk pondok lagi klik motore tatawaqqa'u ni ter ni untuk anta atawakka'u yatawakka'u natawakka'u. Ha, ini dia panggil harful mudara'ah ni, huruf mudara'ah. Huruf mudara'ah ni mesti salah satu daripada pak ta, nu, ya, alif. Dia saya jangka akan benihnya pasukan Mesir. Bukan awak benih. Saya jangka atawakka'u antafus. Antafus. Ya ni kita tukar dengan antatafus. Kalau nak kata saya jangka atawakka'u, kalau nak kata kami jangka natawakka'u. Boleh? Sebab tu dia so kecek baru kita boleh tukar ayat. Ya pun kita nak kata tanya masalah kata jumpa kan anta tatawqa an yafus fariqa Mesir kecuali orang ketia pula anta tawqa'in pula lah orang ketia tatawqa'in kalau ketia tak kalau ramai-ramai pula tatawqa'una untuk antum tu kena tengok situ. Baik seluruh tak ada habis lagi. Tak apa tak habis dia.
Habis itu, habis itu. Ni pasal kita kita pegang di sikit ni moga mustawa banyak lah kan ni. Lebih biar masuk sungguh dah. Baca dah, ada baca ni. Naam al-fariqul Misri muntaz. Cuba tengok ni, dia guna al-fariqul Misri, kena bubuh ya, ya bertasydid. Sebab apa? Ta'di dalam bentuk mudhaf dengan mudhaf pun ilaih. Hal ni dia bubuh dengan sifat mausuf. Bila nak jadi sifat, dia kena ada ya nisbi. Apa tak? Sebab tu lughatul arabiyyah, al-lughatul arabiyyah. Apa tak? Al-fariqul Misri pasukan Mesir mumtaz. Okay. Kalau mumtaz ini kita nak berbagi gapo zan? Al-fariqul Misri mumtaz. Nak kata mumtaz? Mumtaz. Kalau mumtazan dok-dok, kalau zan kena ada huruf alih. Nak kata zin ke zun? Zun. Bapa zun? Kita baca dengan marfu'. Kita akan tanya dah. Lima zai marfu'. Pasal apa marfu'? Cuba tengok terkib ayat tu. Susun ni ayat tu lagu mana? Mahuwa terkib jumlah. Mahuwa terkib jumlah. Lagu mana susun ni ayat tu? Al-Fariqul Misri tu jadi apa? Inilah nak panggil ayat mubtada khabar. Mumtaz mustazun makru'atun bil marfu' dibaca dengan rapak. Li'an hadhihi al-kalimah, kerana kalimah itu khabarun. Dia jadi khabar. Okey, pondok kata bermula pasukan Mesir itu cemerlang. Maka cemerlang itu khabar. Kenapa ye? Kita tengok ayat dia tak pergi muka lah . Kalau jumlah ismiyah tak ada khabar lalu. Kalau jumlah fi'liyah pe'en fa'il lalu. Dua tu je. Sebab tu kita diperkenalkan dua susun ni ayat. Jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Kalau tak jumlah ismiyah, cek tak ada khabar lalu tu. Betul tak? Tapi semua yang sebut tu kita belakang dah. Kita maklum belakang sebut mutada khabar, putahu, ismiyah, fi'liyah. Itu satu orang panggil tu kita sakai daripada orang lain tak tahu ke satu dah. Cuba tengok ni. La'ibul hujum wa'd-difa minad darajatil ula. Kita habis perkataan ni, kita bincang sikit. Minggu depan kena hak ni pula ni. Minggu depan kita akan sambung hak ni dah. Pukul berapa dulu ni? Kena putih nesuku sebab kita start lewat kan. Okay, saya besar ni kepada 40. Nombor satu, dia kata ni, pemain-pemain penyerang wadifa pertahanan minat darajatil ula daripada darjah kelas 1. Padahal berpisah ni pemain penyerang dengan pemain pertahanan, mereka ni daripada kelas 1 darajatil ula. Cuba tengok ni, la ibu ni dari segi saraf dia gap dia ni. Bagaimana la ibu? Mufrak ke jamuk ke enggak boleh? Jamuk. Jamuk ke apa tu? Dia jamuk ke apa? Bukan masdar ke apa? Jamuk muzakkar salim. Baik, kalau jamuk muzakkar salim, mana huruf nun? La ibu na. Duk mana nun? Buat apa nun buat? Kalau dari segi susun ni, dia jadi gapo sini? La ibu ni gapo? Ni gapo ni? La ibu ni
dia jadi mudhaf. Kalau dia jadi mudhafun ilaih. Dari segi susunnya ayat memang mubtada khabar. Tapi susunnya perkataan itu mudhaf dengan mudhafun ilaih. Baik. Ini cuba tengok dah. Kalaulah isi itu mufrad, bila kita nak jadikan mudhaf, kena buat bagi dua jadi so. Tanwin kena buat. Misalnya, kalau kita nak kata, tangi Muhammad, yadun Muhammad. Bila nak kata tangi Muhammad, tak boleh kata yadun Muhammad. Yadu Muhammad. Betul tak? Kita buat. Bagi dua akan jadi so bila jadi mudhaf. Oh, ni asal, asal lagi, tahu dah apa dah. Payuh-payuh nak. Ambil lain lah. Acik ambil. Misalnya kita kata kolam. Kolam. Kolamum. Dia mesti bagi dua sebab dia ni isi mufrad dengan tak ada alif lain dah. Kita kata pensi cikgu. Al-mudarris. Kolam al-mudarrisi. Nak sabun ni. Ini mudah-mudah pun. Jadi kolam kolamun ni kena buat lah bagi dua ni kita kena jadi bagi so. Betul tak? Kalamul mudarrisi. Kalau perkataan isi mufrad hak dua ni tanwin dibuat, maka dia ni buat nun. Ni. Ingat bila-bila jamak muannas salim, mana jamak muzakkar salim, bila dia jadi mudhaf, nun dia kendaklah dibuat. Sebab dia fungsi sukun ni. Sebab nung-nung ni dia sebuah, kita kata dia sebuah bagi mati ya, dia tu bagi mati. Kita ngaji Quran kan, bagi mati sebuah dengan tanwin. Jadi tanwin dibuat untuk isim mufrad jamak muzakkar salim dibuat nun. Begitu juga dengan untuk musanna, untuk musanna musanna kan, misal la ibani. Kalau kata la ibani, sini pun nun kena buat. La ibal hujum. Faham eh? Ha, ni. Pasal dua ni yang ada nun. Kita ambil ni. Kita ambil la ibani. La ibani. Jadi, kalau dua pemain ni, nak duduk sini, kena buat juga nun dia. Faham tak? Kena ingat dah. Isim tasniah dengan jamak muzakkar salim, bila nak jadi mudhaf, nunnya hendaklah dibuang. Boleh ingat bila-bila lagi ni? Buat teruk ni, tengok ni. Tak ada kata lah buat. La ibul hujum. Dia tak boleh kata la ibunal hujum. Pergi malik, pergi ke mahkamah. Waktu pandang orang putih, dia ajar sikit-sikit dah. La ibul hujum. Rasional dia lagi mufrad lagi buang bagi dua jadi so. Dia buang etek. Kalimah lain tak lah. La ibul hujum waddifa. Ni dua perkataan ni. Hujum waddifa. Kali kita berbaginya sini kena bagi bawah lah ni. La ibul hujumi waddifa'i minad darajatil ula. Betul eh? Boleh halih ni? Eh? Ok, gihak ni pula. 10 minit lagi ada dia. Ada 10 minit lagi dah. Waharisul marma la ibun masyhurun. Waharisul marma laib masyhur. Gini, kalau kita nak buat bagi waharisul marma laibun masyhurun. Baik, haris ini maknanya penjaga. Penjaga. Marma ni dari segi kalimah ni dia gapo dia nampak. Dari segi suara dia marma. Ni, enggak boleh dipanggil nak isim kapal dia ni. Masdak oh isim kapal. Isim makan. Macam masjid. Roma ni maknanya. Ni. Dalam Quran kan. Wama romaita is romaita.
Bukannya kamu melempar ketika kamu lempar, melompar. Jadi, Roma ni maknanya melontar. Roma yami. Marma tepat lontar. Betul lah, mau go main bola ni tepat orang lontar. Tepat orang tuju. Dia mau sepak lah ke dia. Jadi, marma ni go. Pendek. Muka dia. Al-Mukari. Marma ni isi makan bagi Roma. Ha, kita panggil marma. Haris, Haris ni penjaga. Ad-dinu usu, ad-din usun wal wasultan harisun. Ah, dari kita disebut. Ugamu itulah asah. Sultan adalah penjaga. As-sultanu harisun wasultanu harisun. Jadi harisul marma penjaga go. Laibun masyhurun. Ah, dia kata mubtada khabar. La ibun tu pasal dia jadi khabar. Bapa dia baca dengan masyhurun. Masyhurun tu jadi apa? La ibun masyhurun. Sifat dengan mausuf. Sebab tu kita pemang yang masyhur. Ingat kalau sifat ada yang sama. Pemang yang masyhur. Sifat kepada pemang. Okey. Nabilah kata, ya Allah lagi bawah ni. Kat mana day eh? Unzur ila dhalika la'ib alladhi yamurru al-qura al-an. Baca cakap tu. Unzur pengen apa tu? Pengen ma nazara yanzur. Unzur ila dhalika la'ib alladhi yamurru pengen apa? Mudhari. Macam yang murung melalukan. Macam-macamnya bawa bola lah. Membawa bola. Kurah. Al-An sekarang. Innahu yajri bisur'ah. Ha, cuba baca tu. Innahu yajri bisur'ah. Ha, dia sesungguhnya dia yajri. Yajri fi'in apa? Mudhari' daripada jara yajri. Unggah-unggah. Lari. Ha. Tajri min tahti al-anhar. Anak-anak sungai tajri yang berlari. Okey. Bisur'ah. Bisur'ah ni maknanya laju. Kalau lawan laju kau bibut'i. Kalau slow bibut'i dia panggil. Orang Kelantan kita panggil betak. Perkataan betak tu perkataan Arab mana? Betak. Bibut'i. Boto amzah. Bisa orang Kelantan. Saya hidup tanya, apa betak kena kau bibut'i? Betak kau. Baik, katanya Sami, hadha la'ib mahir unzuri ila bawah tak nampak saya ni. Unzuri ila la'ib al-akhir. Cik baca sekali, ambil sini, saya baca sekali lagi. Hadha la'ib mahir unzuri ila la'ib al-akhir. Ila al-la'ib al-akhir. Hadha al-la'ib, pemain ini mahir. Mana expert lah. Pemain ini expert. Cuba tengok, bila Samin kata kena bilah, dia kena uzuri ni. Nampak tak? Sebab anti. Unzur untuk anta, uzuri untuk anti. Sebab tu dalam surah tu, kalau Maria tu kan, kuli washrabi ni lah. Bukan kul washrab lah, kuli washrabi. Pasal tu juga retin lah. Ila ila la'ib al-akhar innahu yadribul qurah biquwah. Dia yadrib, yadrib ni pukul, hit al-qurah bola biquwah dengan kuat. Tak ada masalah ni dah. Ana atawakka' annahu sayuhriz hadafain au salasa. Ini atawakak. Tadi tatawakak. Saya jangka annahu bahawa dia, dia pemain tadi sayuhrizu. Ini pada perkataan ahraza yuhrizu. Yuhrizu ni maknanya dia macam dia menjaringkan. Dia ke tembok. Hadafain, hadafain. Hadaf ni sebenarnya matlamat, hadaf.
Hadafan ni dua, kalau dalam bahasa Inggeris mudah, kita menjaringkan dua jaringnya. Supaya perkataan itulah. Dia sebenarnya dia ni dia panggil skor. Hadafan ni, hadaf ni mana skor? Skor bahasa Inggeris skor eh. Dia akan dia ke skor dua, dua skor ataupun tiga. Katanya apa ni, siapa dia ni, Samin kata, "Unzuri laqad asaba al hadaf goal." Baca. Dia kata tengok. Laqad asaba. So telah apa ni, telah asaba, telah mengena, telah kena dah hadaf, boleh go dah. Asaba al hadaf maknanya telah berjaya dapat go dah. Pasti sebab dia sebut goal. Goal dia sebut. Tu goal tu nak bukan baca jul kan. Laqad asaba al hadaf goal. Cuba tu sedap lagi. Bravo, bravo hail. Ni. Huruf huruf fa di guna tu dia nak guna huruf v. Bravo. Bravo, bravo. Bravo lah, bahasa Inggeris kan bravo. Saya terjemah pun bawah ni bravo. Hail ni hebat. Enormous. Oh hebat. Enormous. Boleh? Kita pun habis dialog lah. Jadi minggu depan ni kita boleh ulas lah. Iya. Habis-habis ni. Nabilah kata, "Man dhalikal rujul ladhi yang fuku fi safarah." Man zalikal rajul, siapa lelaki itu? Lelaki itu alladhi yang yanfuku. Ha ni PA apa ni? Mudhari. Nafaqa yanfuku, mana tip. Fa nafaqtu fihi min ruhina. Tengok ni tu yang guna kan. Wa nafaqtu, kami tiupkan. Wa nafaqtu fihi, kami tiup di dalamnya. Min ruhina, daripada ruh kami. Ha, maknanya hak tu yang tiup pun dia panggil nafaq juga. Israfil tiup pun yang fuhu juga. Yang fuh. Okey. Innahul hakam. Tengok ni beza. Kalau hakim, al-hakim, hak ni hakim, orang panggil pengadil hak ni dalam mahkamah ni. Tapi kalau hakam, hakam ni macam referee je. Bukan hakim dan mana pengadil, referee. Referee, dia lebih pada referee. Intaha syautul awal wahid sifar. Intaha ni maknanya PA apa ni? PA ke apa? Mereka ada PA madi ke mudhari? Madi. Madi untuk huwa. Kalau mudhari dia yantahi. Intaha yantahi. PA lima huruf ni. Alik nun tohoya. Intaha yantahi. Mana berhakir berakhirnya. Intaha. Syautu ni dia jadi fa'il dia tengok. Syautu ni separuh. Separuh masa al-awwal. Separuh masa pertama. Berakhir dengan wahid sifar. Satu kosong. Sedap juga. Membawa kita hari ni. Wahid sifar. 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 Jangan sebut sifar. Sifar. Fu apa mati, ru apa mati. Sifar. Boleh tak? Ada soalan?